Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Wa nusalli wa nusallim ala hadzal nabiyil karim sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa ba'd. Ayyuhal mu'minun ittaqullah. Usikum wa iyaya bitaqwallahi faqad fazal muttaqun. Hadirin hadirat muslimin muslimat, mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, marilah sama-sama kita memanjatkan rasa syukur kita kepada Allah Azza wa Jal kerana masih lagi memanjangkan usia umur kita, diberikan kesihatan yang baik, dapat sama-sama kita meneruskan lagi amal ibadah kita di dalam bulan Ramadan Al-Mubarak. Mudah-mudahan dengan berterusan usaha kita di dalam melakukan amal kebaikan ini, termasuk di kalangan hamba-hambanya yang bersegera di dalam melakukan amal kebaikan dan tidak menangguh-nangguhkan kebaikan tersebut. InsyaAllah tajuk tazkirah pada malam ini ialah doa bukan sebab susah, tetapi sebagai tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam sebuah hadis riwayat Imam At-Tirmizi daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man sarrahu ay yastajib Allahu lahu 'inda asy-syada'id wal karabi falyukthirid du'a fir raqa'i." Atau kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang ingin Allah Subhanahu wa taala menerima doanya masa kesusahan, yakni di waktu dalam kesusahan dan malapetaka, hendaklah dia sentiasa berdoa semasa senang dan dalam keadaan gembira. Ini yang diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ramadan ini adalah bulan yang sangat istimewa, anugerah Allah Subhanahu wa taala, anugerah khusus kepada umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang rata-rata kita melihat usia umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini tidak panjang, tidak melebihi 100 tahun. Kalau ada yang melebihi 100 tahun pun dah tak larat dah. Rata-rata usia umurnya pendek, tidak panjang. Tapi amalan yang mereka lakukan terutama di dalam bulan Ramadan ini sehingga boleh menyamai dengan mereka yang dikurniakan usia umur yang panjang. Kerana setiap amalan di dalam bulan Ramadan ini pahalanya dilipat kali gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sama ada yang fardu ataupun yang sunat. Amalan biasa, bila Nabi sebut al-hasanatu bi'ashri amthaliha, satu kebaikan sama dengan 10 dibalas dengan 10 kebaikan. Sehinggalah di dalam bulan Ramadan ini dilipat kali gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala ila 700, sehingga 700 kali ganda. Tuan-tuan sekalian, peluang ini ataupun kelebihan ini tidak ada pada bulan-bulan yang lain. Tuan-tuan hanya akan dapat memperolehinya di dalam bulan Ramadan Al-Mubarak. Sama juga dengan ibadah
puasa seharian, puasa fardu ini hanya di dalam bulan Ramadan. Salat sunat tarawih dilakukan hanya di dalam bulan Ramadan al-Mubarak. Di dalam bulan-bulan yang lain, tuan-tuan tak boleh nak solat sunat tarawih, walaupun tuan-tuan rajin nak buat sampai 20 contoh. Tapi kita buat solat sunat tarawih di dalam bulan Ramadan al-Mubarak. Bulan yang Allah Subhanahu wa taala bukakan pintu syurga dan Allah Subhanahu wa taala menutup pintu-pintu neraka. Seperti mana yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini menunjukkan bahawa petanda rahmat Allah Subhanahu wa taala itu terbuka luas sepanjang hari di dalam bulan Ramadan ini. Namun persoalannya tuan-tuan sekalian, siapakah yang akan memasuki pintu berkenaan bila pintu rahmat Allah Subhanahu wa taala dibuka seluas-luasnya sepanjang bulan Ramadan al-Mubarak? Salah satu daripada pintu berkenaan ialah dengan cara kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Lantaran doa itu merupakan intipati kepada ibadah. Bila kita sembahyang, dalam sembahyang kita ada doa. Tuan-tuan sekalian, dalam ibadah puasa kita pun ada doa. Kita pergi Mekah menunaikan haji umrah, dalam ibadah kita tersebut juga adanya doa. Ketika kita bayar zakat pun ada doa yang kita baca. Segala-galanya kita mulakan dengan doa. Disebabkan itulah tuan-tuan sekalian, doa merupakan satu benda, satu perkara yang sangat penting untuk difahami dan dihayati oleh semua orang Islam. Ramadan mempunyai kelebihan. Antara kelebihan-kelebihan yang ada di dalam bulan Ramadan adalah doanya sangat mustajab. Tuan-tuan sekalian, antara waktu mustajab doa ketika nak buka puasa. Sebab itu kita jangan terlalu sibuk di waktu yang mana disebut sebagai doa, waktu doa mustajab. Tapi kita sibuk dengan juadah untuk berbuka, sehingga kita terlepas peluang untuk menadah tangan mohon doa kepada Allah Subhanahu wa taala di waktu tersebut. Ambilkan sedikit masa tuan-tuan, ibu-ibu sekalian, setengah jam, sejam awal kita dah siap sedia dah hidangan juadah untuk berbuka. Sebab tak kalut dengan Allahumma salli ala Muhammad, dengan nak bukanya saat lagi, dengan waktu itulah waktu nak berdoa, kita pun terlepas peluang untuk berdoa ketika itu, rugi, sangat-sangat rugi. Jadi kalau kita ada masa sejam, setengah jam awal, kita dah hidang awal-awal. Hidang awal tu bukan suruh pergi duduk depan hidangan tu, duduk tunggu sejam lagi. Sambil duduk telayak liuk, duduk bilang hidangan apa nak makan saat lagi. Hidang awal tutup dengan tudung saja. Lepas tu pergi duduk dekat ruang tamu, buka Quran baca. Panggil keluarga, anak-anak, suami isteri duduk dengan keluarga baca Quran. Ambillah masa peluang yang ada itu, bacalah seorang 5 ayat, baca terjemahan Al-Quran. Sambil-sambil waktu itu kita boleh berzikir, berselawat kepada Nabi SAW dan berdoa ketika waktu tersebut, kerana doa waktu tersebut adalah doa yang mustajab. Dan mungkin ada di kalangan kita yang bertanya, kenapa kita perlu berdoa? Betul sekalian, kenapa kita perlu berdoa? Sedangkan Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui, Maha mendengar apa yang terlintas di dalam hati kita. Adakah Tuhan tak tahu apa yang ada dalam hati kita? Adakah Tuhan tak tahu bahawa kita ni berada dalam keadaan susah, berada di dalam kesempitan, kita sedang mengalami kesakitan, ujian, miskin, stres dalam hidup, rugi,
Dan banyak lagi masalah yang menimpa dalam kehidupan kita. Takkan Tuhan tak tahu? Mungkin ada orang yang tanya soalan ni, tuan-tuan sekalian. Sekiranya Allah Subhanahu wa ta'ala tahu semua itu, apa perlu kita berdoa lagi? Dia tanya. Kalau Allah Ta'ala dah tahu semua tu, buat apa kita minta doa? Minta doa ni kerana kita nak minta hajat. Sama ada disembuhkan sakit kita, kita nak apa yang Allah Ta'ala nak beri pada kita, kita minta pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kalau Tuhan dah tahu benda yang kita nak dapat, dia tanya buat apa kita doa pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan jika kita susah, ditimpa musibah dan sebagainya, Allah Subhanahu wa ta'ala boleh terus bantu tanpa perlu meminta apa-apa lagi. Dan apakah sebenar tujuan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Jawapannya ialah, tuan-tuan sekalian, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala bukan disebabkan kita miskin, bukan disebabkan kita sakit, bukan disebabkan kita susah, bukan disebabkan kita derita, bukan disebabkan kita ditimpa musibah. Tetapi kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala adalah sebagai untuk menunjukkan dan melahirkan sifat yang sentiasa menaruh harap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan sentiasa mempunyai sifat tawakal serta berserah diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan inilah intipati yang ada di dalam pengertian salat. Tuan-tuan, perkataan salat, tuan-tuan kalau buka dalam kitab, dari segi lughatan, dari segi bahasanya ialah doa. Sebab apa sembahyang itu di segi bahasanya ialah doa? Kerana dalam sembahyang itu sendiri ada doa. Kita baca doa dalam Al-Fatihah, kita pun kita baca dan minta doa pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kepada kami jalan yang lurus. Tuan-tuan sekalian, atas dunia ni, siapakah manusia yang paling baik? Manusia yang paling baik ialah golongan Nabi, para Nabi dan Rasul. Ini golongan yang terbaik. Pun begitu mereka berdoa minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dikurniakan zuriat, diberikan Allahumma salli ala Muhammad, keluarga, diberikan anak, cucu, cicit dan sebagainya. Maka mohon doa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mohon dikurniakan zuriat yang baik dan sebagainya. Itu para Nabi Rasul pun mereka berdoa pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu manusia yang terbaik, tuan-tuan sekalian. Kita lagilah yang tak berapa nak baik sangat ni, tuan-tuan sekalian. Lagilah kita banyak mohon doa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, menerusi doa yang kita minta, yang kita mohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita mengadu nasib kita pada Allah. Kita menzahirkan kelemahan diri kita di hadapan Allah Azza wa Jal. Kita menyatakan masalah yang kita hadapi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan kita cerita kepada makhluk, bukan kita cerita kepada siapa-siapa, tapi kita minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapa suruh berdoa ni? Allah Ta'ala suruh kita berdoa. Ud'uni astajib lakum. Berdoalah, mintalah kepadaku, nescaya akan ku perkenankan. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian, sekiranya kita rasa kehidupan kita ini kita ada segala-galanya, kita ada harta, kita kaya, kita pandai buat segala-galanya, kita rasa serba boleh, tapi masih ada lagi kelemahan kita. Mungkin kita lupa untuk menadah tangan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita merendah diri, kita tidak sombong, dan juga Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Di sebalik apa yang berlaku, tuan-tuan sekalian, sekiranya kita sebagai hamba Allah kita gagal untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, malah jarang sekali kita berdoa pada Allah, itu petanda bahawa hati kita ni sudah keras. Hati yang keras, kasar, sombong dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana kita ada Allah.
Allah suruh minta doa kepadanya. Tapi sebagai satu orang hamba, kita tak minta doa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi realiti yang berlaku dalam kehidupan kita sekalian, ramai di kalangan manusia yang kadang-kadang kita melihat mereka hanya bersungguh-sungguh berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, meminta atau melakukan solat hajat berjemaah bila ada musibah, bila ada kematian, mai cari surau, mai cari masjid. Kenapa? Ketika ditimpa musibah, ketika dalam kesusahan, anak nak periksa, anak sakit, anak tak sihat, kena rasuk, hantu, jin, tuyul lepas semua, mai minta doa, suruh solat hajat dan sebagainya. Waktu apa? Waktu susah dan kena ujian musibah. Waktu tu dia ingat pula nak doa pada Allah. Waktu hadis yang kita bacakan di awal tadi, Nabi kata barang siapa yang ingin Allah Ta'ala menerima doanya pada masa susah dan dalam keadaan dia diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan malapetakannya, Nabi kata hendaklah dia sentiasa berdoa semasa senang dan dalam keadaan gembira. Kerana waktu senang dan gembira ni manusia selalu lupa untuk syukur dan berdoa pada Allah. Sebab tu siapa yang waktu senang, waktu gembira dia boleh bersyukur, dia ingat pada Allah dan dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini manusia yang hebat. Muslimin muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian. Jadi bila kita doa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kita ingat pada Allah dan doa ketika mana susah. Tetapi kadang ketika mana kita senang, kita jauh daripada perintah Allah, malahan jauh sekali untuk kita menadah tangan mohon doa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun apa sahaja kedudukan kita, posisi kita tentu sekalian dalam masyarakat, tapi biarlah kita ini di bawah naungan, bimbingan, rahmat dan redha daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa sekalipun keadaan kita, siapapun kita, berbeza bangsa, warna kulit, keturunan, bahasa dan sebagainya, yang penting kita nak rahmat dan keredaan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tentu sekalian, sebenarnya apa hak kita minta, kita doa, apa hak kita inginkan, kita doa mohon daripada Allah Subhanahu wa ta'ala ini, tak semuanya Allah Ta'ala bagi. Kalau semua yang kita minta, hak manusia doa, hak manusia minta, tu semua dapat, tentu sekalian, maksudnya atas dunia ni tak ada orang miskin. Sebab apa? Sebab semua pakat doa nak jadi kaya. Tak mau miskin, tak mau susah. Tak ada orang yang jahil, semua doa bagi jadi pandai. Pakat jadi pandai. Tidak ada orang yang buruk, tidak ada orang yang susah. Sebab apa? Sebab kita minta semua benda-benda yang baik. Kalau kata semua doa tadi diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jika manusia semua melakukan, maka mahukan yang demikian, semua dimakbulkan, maka dunia ni tentu sekalian akan jadi susah. Susah sebab apa? Contoh, jika semua orang minta doa pada Allah Ta'ala, ya Allah kurniakanlah usia umur yang panjang. Umur berapa dah haji? 60 tahun, ya Allah tambahkan lagi 500 tahun. Tu dia. Tak cukup 60 tahun, minta 500 tahun, tentu sekalian. Dia saja dengan keturunan dia 500 tahun dengan anak pinak sampai hospital tak cukup besar, tuan-tuan sekalian, penuh dengan keluarga dia saja. Sebab apa? Sebab terlalu ramai. Lama, panjang pula usia umur dia, tuan-tuan sekalian. Berapa banyak hospital nak kena buat. Berapa lebar jalan yang diperlukan. Berapa banyak rumah orang tua-tua yang diperlukan. Berapa banyak rumah flat tinggi yang diperlukan. Hakikatnya tuan-tuan sekalian, bila kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah suruh kita berdoa, segala ketentuan itu, keputusan itu datang daripada Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala maha bijaksana. Allah Subhanahu wa ta'ala yang mengatur alam buana ini, dan kita berusaha untuk disuruh berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita mohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala melalui doa yang kita baca. Dan itulah permohonan yang penting untuk menyelamatkan kehidupan kita,
bukan sekadar kehidupan kita di dunia, bahkan kehidupan kita di akhirat yang lebih panjang. Tidak ada guna kalau kita ni satu orang yang kaya, jutawan sekalipun, tetapi Allah Ta'ala tak redha pada kita. Allah Subhanahu Wa Ta'ala murka kepada kita. Maka kita sebagai satu orang manusia, hamba Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sentiasa melakukan dosa dan maksiat, dan manusia ini tidak boleh lari daripada salah silap, kesilapan. Sama ada kesilapan yang kita buat itu dalam keadaan sedar ataupun tidak. Maka oleh sebab itulah tuan-tuan sekalian, mohonlah doa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, mohonlah keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, wujudkan rasa bersalah di hadapan Allah. Dalam bulan Ramadan ini syahrul doa, bulan untuk kita memperbanyakkan doa. Syahrul maghfirah, bulan untuk kita memperbanyakkan keampunan kita kepada Allah Ta'ala. Syahrul istighfar, bulan untuk kita memperbanyakkan istighfar kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yang akan membawa diri kita ini rasa kerdil diri, rendah diri di hadapan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan rasa pergantungan kita, pergantungan hidup kita dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua menjadi hamba Allah yang sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan sentiasa bertawakal kepadanya, insya-Allah. Sekadar itu saja tuan-tuan sekalian, mudah-mudahan peringatan tazkirah yang ringkas ini ada manfaat, terutama untuk diri saya yang bercakap dan untuk kita semua. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala menerima segala amalan yang kita lakukan, memberikan kekuatan untuk kita terus istiqamah di dalam melakukan amal kebaikan ini, sehinggalah kita mati bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, insya-Allah. Aktafi bihadzal qadar, yang baik daripada Allah Ta'ala, mohon maaf salah silap kasar bahasa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.